Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke forum online Apa Kata Guru Tentang Pembelajaran di Rumah. So forum hari ini dianjurkan oleh Pertubuhan Kemajuan Kanak-Kanak Zuriat Malaysia, sebuah NGO dengan kerjasama Tank Tank Channel. So saya uh, Lili Mas Almuaz sebagai pengerusi kepada NGO Zuriat mengalu-alukan semua untuk bersama-sama kami dalam perkongsian forum hari ini. Okey hari ini uh, kita akan uh, cerita tentang topik pembelajaran di rumah dan kita ada tiga orang guru yang berpengalaman dalam bidang masing-masing. Kita ada seorang guru dari uh, pendalaman dari Sarawak, ada seorang guru daripada SPP dan juga seorang guru di sekolah harian di Kuala Lumpur. Nanti kita akan berkenalan dengan mereka. Tapi sebelum itu saya harapkan semua yang menonton ini boleh subscribe ke channel Tangtang juga boleh like video ini dan share video ini di social media masing-masing. Okey, sebagai sebagaimana kita tahu sejak 2020 di mana kita telah mengalami pandemik COVID-19, sekolah telah menjalankan pembelajaran secara online dan di rumah. Jadi apakah cabaran yang dihadapi oleh guru-guru yang menjadi pendidik kepada anak-anak kita? Apakah harapan mereka juga dan bagaimana kita sebagai ibu bapa dan komuniti boleh membantu mereka untuk menjalankan proses pembelajaran dan pendidikan secara lebih baik untuk 2021. So, tanpa melengah-lengahkan masa lagi, saya ingin memperkenalkan uh, panel kita hari ini. Kita ada a uh, Cikgu Adeline Abdul Aziz dari Kolej Islam Sultan Alam Syah Klang, beliau sekarang mengajar uh, topik matematik dan matematik tambahan di sekolah tersebut. Selamat datang cikgu. Yang kedua kita ada Ustaz Muzakir Muhammad Noor, seorang guru di Sekolah Menengah Agama Arab Ilmi Ampang, telah bekerja sebagai seorang guru selama 10 tahun dan mengajar subjek sejarah dan pendidikan al-Quran as-Sunnah. Al dan yang ketiga jauh daripada uh, dari Sarawak iaitu cikgu Awang Syazwan Shafiq bin Awang Jaya seorang guru di SMK Sebuyau Sarawak telah uh, bekerja sebagai guru selama 13 tahun dan mengajar bahasa Inggeris okey so selamat datang dan terima kasih kepada semua guru-guru kita yang bersama kita pada hari ini jadi kita mulakan dulu dengan kita mulakan dengan cikgu Adeline lah Okay, sebagai seorang guru di SBP, boleh tak cikgu kongsi pengalaman cikgu semasa tahun lepas ya apabila bulan Mac kita menghadapi PKP dan semua pembelajaran di dipindahkan daripada secara offline kepada secara online dan khususnya dari segi uh, SBP. Sebab kita tahu SBP biasanya akan ada prep, akan ada banyak aktiviti-aktiviti yang dijalankan secara bersemuka. Jadi, apakah pengalaman cikgu apabila merubah proses pembelajaran itu daripada offline kepada online. Silakan Cikgu Adeli. Okey, um assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih puan moderator. Um okey, um kalau ikutkan uh, semasa PKP 1.0 uh, tahun lepas, <coughs> uh, sebenarnya uh, saya nak kata dia satu uh, cabaran yang sangat besar pun Uh, tidak seperti itu. Okey, kerana kerana apa ya? Uh, dua, dua tahun sebelum, maknanya pada tahun 2018, pihak Jabatan kami Sains dan Matematik uh, ada buat lawatan penanda aras uh, ke sebuah sekolah di Banting. Okay, lawatan penanda aras uh, berkaitan apa? Iaitu berkaitan digital classroom. Ataupun uh, yang guru-guru semua tahu sekarang, digital ink. Okey dan uh, balik daripada lawatan penanda aras tersebut saya terus praktikan pada ketika itu gadget saya hanya laptop biasalah. Ah uh, laptop biasa tapi saya praktikan bukan saya praktikan digital ink tu saya praktikan menggunakan uh, laptop tersebut dalam kelas kaedah screen mirroring. Maknanya bahan saya dah ada dalam dalam laptop saya paparkan di hadapan kelas uh, dengan kaedah tanpa menggunakan kabel wireless lah yang itu ada ada alat lah untuk uh, sambungkan tu menggantikan kabel itu yang pertama kebetulan tahun berikutnya laptop saya rosak okey disebabkan dengan lawatan penanda aras tersebut cikgu yang bagi bagi taklimat pada ketika itu Uh, uh, saya rasa cikgu cikgu satu malaysia kenal cikgu Aman kot guru guru digital tokoh guru digital last year okey so cikgu tu memperkenalkan laptop yang kita boleh ni touch screen yang kita boleh tulis atas screen so uh, disebabkan laptop yang rosak tersebut saya dah ganti laptop baru pada tahun 2019 di mana sejak ada laptop tersebut saya menggunakan digital ink di dalam kelas secara bersemuka saya tulis atas laptop dan laptop saya itu saya boleh bawa keliling kelas, saya boleh tengok jawapan pelajar, saya boleh ambil gambar jawapan pelajar dipaparkan di hadapan kelas di mana kita telah meminimalkan pergerakan pelajar, guru bergerak di sekeliling kelas dan juga whiteboard tak perlu dipadam selalu. Ha, jadi dekat skrin laptop tersebut Saya boleh tulis apa yang saya nak tulis Bahan yang saya nak ajar pada ketika itu Dan kemudian Pelajar punya kerja pun saya boleh share Dalam, dalam satu kelas, tak perlu pelajar salin Semula di depan kelas menggunakan di whiteboard okay, Itu yang pertama Apabila uh, Tibanya uh, PKP last year, tahun lepas Dan PDPR pun bermula per, uh, Pembelajaran di atas talian Pada ketika itu saya tak tahu lagi Google Meet. Walaupun kita semua cikgu di bawah KPM Malaysia dibekalkan dengan satu ID Google Meet eh. Uh, uh, Google Google yang delima hmm. tu saya tak saya tak tahu guna lagi pada ketika itu dan semua orang bercerita tentang Zoom. Okey, maka saya membuat kelas online menggunakan Zoom dan saya belajar sendiri. Saya explore sendiri menggunakan Zoom, saya share screen apa yang saya nak ajar dengan pelajar semua saya buat sendirilah. So bermula daripada itu saya siapkan bahan saya sama ada bahan saya sendiri ataupun saya share daripada guru-guru lain yang share secara atas talian ataupun guru-guru sekolah sendiri. So cabarannya uh, tidak besar sangatlah. Dia mencabar. Saya tak kata dia tidak mencabar tadi tapi dia tidaklah pada saya sangat besar memandangkan kita dah biasa dengan kemudahan-kemudahan uh, gadget itulah. Itu yang pertama. Yang kedua, kami di SBP, uh, saya tak tahulah dengan sekolah lain, saya tak, tak pasti, tapi di sekolah saya sendiri memang jadual. Uh, jadual disediakan macam di, di sekolah biasa. Macam hari persekolahan biasa, cumanya beza. Kalau hari persekolahan biasa, satu masa 40 minit, tapi ini satu masa satu hari, satu masa, untuk satu mata pelajaran, dia jadi satu jam. So, kita tetap buat pembelajaran online, kita ada interaksi, uh, cumanya kadang-kadang murid kita tak buka kamera lah, uh, itu sajalah. Tapi ada interaksi, ada interaksi secara, secara langsung lah, live lah. Uh, sebab kita buat kelas secara live. Uh, so, mungkin tidak masalah lah pada saya lah. Uh, pada guru lain mungkin ada sikit masalah kalau tidak biasa dengan digital classroom ataupun digital ink. Mungkin kalau saya tak pergi pun lawatan benchmarking tu, saya tak tahu yang digital ink ataupun komputer-komputer yang boleh guna untuk kita tulis atas skrin. Itu sajalah. <coughs> Okey, terima kasih Cikgu Adeline tentang um, perkongsian bagaimana sekolah SBP menangani um, kelas pembelajaran online ini. Okey, kita dengar pula daripada uh, daripada Cikgu Musazak Ustadz Muszakir dahulu. Sekolah Harian di Kuala Lumpur dipersilakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator Puan Lili dan juga rakan-rakan panel yang lain seperti Cikgu Awang dan Cikgu Adlin uh, dan juga jatuh kuasa NGO yang terlibat dalam penganjuran forum seperti ini. Terima kasih atas jemputan. Baiklah, berkenaan tentang PDPR. Bagi saya, ia merupakan satu cabaran yang uh, luar biasa. Kan Mana-mana cikgu pun, saya bekerja sebagai seorang guru di sebuah sekolah swasta yang hanya uh, sebuah sekolah dalam rumah kedai kan so maknanya dia buka sebuah bangunan pelajar tapi pelajarnya hampir seramai 250 Yang terletak di Ampang apa yang berlaku pada masa PKP yang pertama waktu tu saya berada di kampung uh, sebab ingat kan waktu tu cuti sekolah balik sekejap plannya bila balik tak adalah bawa apa-apa. Buku semua tak bawa, apa semua. Mujur bawa laptop. Last sekali, kena PKP. Bila dalam keadaan PKP, bila dia di kampung tu, dia berada dalam keadaan kesukaran lah. Sebab bahan semua tak ada. Kan? Bila dipertanggungjawabkan untuk adanya kelas online, maka uh, bersyukurlah saya juga jenis yang uh, suka apa mencari sesuatu yang baru dan sebagainya kita belajar ya yes, mana yang cikgu Adlin kenalkan cikgu Aman kan cikgu Helmi ini antara guru-guru yang saya tengok apa yang mereka lakukan Uh, untuk kelas online pada peringkat pertama kan so uh, kalau waktu tu saya dalam keadaan rumah yang tak ada internet ialah dekat kampung kan dengan uh, condition internet sebagainya sehingga kan sampai setahap uh, kita push SKTM uh, untuk pasangkan Unify kat kampung uh, alhamdulillah uh, dengan segeranya dipasang dan lepas itu proses pembelajaran secara online tu bermula cuba pada yalah atas saya bukanlah sekolah uh, kerajaan Ya sebuah sekolah-sekolah yang tidak ada... Seperti mana dia lima dan sebagainya. So, kami uh, uh, terpaksa... Uh, ataupun dengan uh, mengenali berapa Kenalan IT dan sebagainya. Kita mewujudkan satu uh, link... Ataupun email khas... Seperti mana dia lima... Uh, yang mana kita mampu menggunakan... Google Meet dan sebagainya... Untuk uh, pembelajaran online. Tapi secara dasarnya... Ia masih baru di kalangan guru-guru yang lain. Kan? Kerana... Uh, ialah perkara ini berlaku secara tiba-tiba. Jadi ia dari kesukaran pada waktu itu untuk saya dan beberapa rakan guru yang lain untuk mengajar ataupun membimbing guru-guru di sekolah kami juga pada waktu itu untuk terlibat dalam ni kerana ada yang pada ialah pada waktu peringkat PDPR yang pertama masih lagi di sekolah saya lah dan juga mungkinlah sekolah-sekolah yang tak terdedah dengan cara digital dan sebagainya ini hanya menggunakan penghantaran secara WhatsApp ataupun Telegram kan kerja-kerja rumah yang itu yang menjadikan uh, isu yang besar pada peringkat permulaan pada PDPR yang pertama dulu iaitu kenapa cikgu asyik hantar WhatsApp je banyak kan ha, berterabur kerja sekolahnya kan, uh, kat mana, kat sini, kat sana. Sebab apa? Sebab tak didedahkan lagi dengan penggunaan seperti Google Classroom lagi waktu tu. Tidak didedahkan dengan teknologi-teknologi uh, seperti uh, OBS lah, sebagainya, uh, ataupun uh, bagaimana nak save dalam Google Drive dan sebagainya. Tidak didedahkan sebanyak mungkin. So uh, perkara itu menjadikan Uh, ada isu uh, gap antara juga uh, iaitu maksudnya antara guru dan ibu bapa untuk menjawab persoalan kenapa banyak sangat kenapa cikgu ni tak mengajar ke uh, cikgu ni ni apa bagi sekolah kerja-kerja uh, yang terlalu banyak uh, mudahnya gaji cikgu kan isu-isu yang berlaku pada PKP yang pertama kan jadi uh, ia ia menjadi pertimbangan antara guru untuk alah nak buat macam mana ni kan keadaan begini kalau macam ni a ah, menjadikan satu uh, lonjakan pada cikgu untuk buat satu jadi kami mulakan pada waktu tu okey cari a uh, yalah kami tak ada akses macam kerajaan pada waktu tu uh, so kami cari macam mana plan yang boleh kami buat so kami wujudkan Google Classroom yang mana Uh, seperti mana sekolah kerajaan ada kita ada Google Meet dan sebagainya alhamdulillah proses itu berjalan dengan uh, walaupun agak perlahan tapi uh, ia membantu memudahkan namun pada peringkat awal juga uh, isu yang berlaku ialah penglibatan murid ah uh, kerana pada peringkat itu mereka berada di rumah bukunya pun tiada di sekolah di rumah bukunya pun ialah murid kan bila macam sekolah kami Uh, satu sesi saja daripada form 1 sampai form sesi. So buku-buku yang kebanyakannya tinggal di sekolah kan. Uh, ada ada rak dan lah sebagainya ataupun tak di bawah meja sebagainya. So waktu tu tak ada dibawa balik. Uh, cuti sekolah kan uh, bawa habis exam waktu tu. So tak tak ada rasa nak perlukan uh, apa ni buku lah lagi kat rumah kan. Uh, so bila dah panjang 4 bulan tu uh, maka bukunya tak ada. Uh, jadi ia ada efek, uh, perlukah aku belajar uh, kat situ, perlukah aku datang sekolah kan, macam mana pula dengan gadgetnya pula, masih dalam keadaan bukan gadget uh, yang mampu milik ataupun bukan mampu milik, maksudnya yang mampu untuk ada sistem-sistem dan sebagainya, so Uh, kat situ problem pada peringkat awal. So macam mana Cikgu Adeline pun ceritakan tadi dia peringkat uh, sebagaimana murid tak nak buka uh, muka kan. Kerja yang tak menantang kalau kita ada 20 orang hanya 2 3 orang saja yang hantar. So kita nak kita nak follow up pun susah sebab mak ayah pula pergi kerja dan sebagainya. Ini antara kekangan-kekangan yang sangat besar berlaku pada waktu itu. Uh, jadi alhamdulillah bagi saya secara personal saya dapat atasi dengan sebaik mungkin sebab alhamdulillah kita cuba pelbagai saya rasa saya tak gunakan sekadar uh, kelas belajar mengajar macam kat sekolah sebagainya kita bagi tas kan contoh kita bagi buat video mereka pandai buat video dan hasilnya mereka buat satu video lagu dan sebagainya kan benda-benda yang mereka ni mereka yang mereka yang minat pada waktu tu so alhamdulillah pembelajaran jadi menarik bila belajar jadi menarik ialah kita dah ada dengan permainan-permainan uh, game uh, pembelajaran seperti kita ada quizzes, Cohort dan sebagainya. Uh, so benda-benda ni sangat membantu. Uh, sebenarnya kalau kita advance kita belajar lagi belajar lagi pada peringkat tu dia sangat membantu. Dan pelajar bukan, cikgu, ustaz, nak uh, belajar kita nak main game. Ah uh, dia mesti last kali kami nak main game, kami nak main game, uh, nak kejar ranking siapa dapat nombor satu, siapa dapat ni. And then kita bagi reward. Antara yang contoh saya buat iaitu saya bagi reward uh, contoh uh, apa ni kita bagi top up uh, untuk dia top up internet ha, kan kita bagi uh, misalnya yalah kadang-kadang kita support dia lah, kadang-kadang dia orang nak beli skin skin ML dan sebagainya. Okey dah kan uh, sebagai tarikan wah oh, aku nak masuk kelas itu. Uh, itu antara caralah yang saya cuba buat dan akhirnya Ha, memanglah jadi isu juga perbandingan guru-guru pula. Eh kenapa kelas uh, ustaz K, cikgu K ni ramai pula student datang? Kan bila kita share. Kenapa kelas kami online sikit je? Ha, itu antara benda yang kita kena belajar dari sudut, uh, mungkin dari segi uh, apa tu pendekatan uh, supaya ia mampu menarik minat. Itu uh, untuk peringkat permulaan. Terima kasih. Ya terima kasih ustaz. Sekiranya so, kena ada inisiatif sendiri ya daripada pihak guru untuk menjadikan pen, uh, pembelajaran di rumah itu menarik uh, perhatian uh, para pelajar. Okay, terima kasih. Susekannya so, kita kepada Cikgu Awang pula. So, Cikgu macam mana masa Cikgu menghadapi PKP pertama di mana kita terpaksa be, uh, belajar di rumah dan mengajar di rumah? Boleh tak cikgu kongsikan pengalaman cikgu? Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Dili, moderator kita pada hari ini. Dan pihak-pihak uh, penganjur dan uh, juga para panelis, Cikgu Adilin dan Cikgu Musakir. Jadi, uh, seperti jutaan rakyat Malaysia yang lain, kami di Sarawak, terutamanya di uh, luar bandar. Eh. Saya uh, mengajar di SNK Sebuyau. Uh, kami uh, seperti, seperti jutaan rakyat lain kita tidak bersedia uh, dengan kejutan akibat uh, pandemik COVID-19 dan uh, PKP 1.0 jadi saya sendiri pada ketika itu uh, berada di Kuching uh, saya bernasib baik eh, berada di Kuching uh, memiliki capaian internet yang agak uh, baiklah berbanding dengan uh, berada di luar bandar sebab pada masa itu uh, tengah apa, cuti jadi saya pun balik ke uh, Kampung Halaman berada di Kuching Uh, jadi uh, capaian internet dia okey sedikit. Jadi pada ketika itulah eh, kita uh, para guru apabila kita uh, terpaksa menghadapi PDPR uh, pada pada tahun 2020 uh, ramai yang guru-guru ini memang kena belajar sendiri uh, seperti yang dikatakan oleh Cikgu Adeline dan Cikgu Mazaki tadi uh, para guru memang kena explore sendiri uh, kena belajar sendiri menggunakan peranti-peranti uh, digital aplikasi digital uh, seperti yang uh, quizzes Kahoot Google Meet dan sebagainya. Jadi ramai juga lah yang yang memilih, uh, menghadapi kesukaran guru-guru sebab uh, kebanyakannya kita uh, jarang, eh ataupun uh, tidak tidaklah memiliki uh, ilmu berkenaan, berkenaan dengan teknikal seperti teknologi. Jadi uh, namun uh, itu yang menariknya yeah, para guru uh, kita ini walaupun di luar bandar maupun di bandar uh, mereka sanggup uh, go outside uh, their comfort zone. Uh, mereka sanggup keluar daripada eh uh, zone mereka dan cuba belajar menjadi uh, kreatif dan uh, inovatif. Eh uh, bagaimanapun uh, sebenarnya yang paling terjejas adalah anak-anak murid uh, sebabnya uh, kebanyakan anak-anak murid kami ini memang berasal daripada luar bandar dan kawasan uh, liputan internet uh, capaian internet di kawasan-kawasan uh, luar bandar di Sarawak agak uh, mengecewakan uh, dan kebanyakannya memang tidak dapat menyertai uh, kalau kita buat kelas-kelas online memang tidak dapat uh, satunya sebab capaian internet yang bermasalah, yang kedua adalah disebabkan oleh uh, mereka tidak memiliki peranti uh, digital uh, yang kondisif untuk uh, menggunakan uh, ataupun melaksanakan uh, PDPR secara online jadi uh, ramai guru-guru di S&K dan juga ramai-ramai guru di bandar-bandar yang lain, di kawasan-kawasan luar bandar yang lain juga terpaksa kita kita uh, apply uh, kaedah offline dan juga offsite uh, yang dicadangkan oleh pihak KPM. Jadi kebanyakannya memang menggunakan kaedah offline. Apabila kita uh, buatkan satu apa uh, lesson uh, menggunakan uh, tidak secara online, tidak secara live tetapi kita menggunakan lesson-lesson seperti mana kita buat poster dan sebagainya kita uh, sebab saya saya buat poster berbentuk grammar. Okey ini Uh, past tense dia macam ni, uh, adjective dia macam ni. So, anak-anak uh, murid dia dapat so, kita kita faham anak-anak murid ni dia memang jenis yang visual. Jadi uh, jadi walaupun mereka tak dapat uh, secara online belajar tapi mereka bolehlah lah uh, meng mengulang kaji menggunakan apa visual-visual uh, yang saya saya gunakan. Dan saya juga uh, menggunakan aplikasi quizzes uh, secara online juga dan uh, memang menarik quizzes angkoh ini memang menarik sebab dia uh, very interaktif. Uh, jadi kita kita buat sedikit lesson kepada mereka dan latihan itu kita buat melalui quizzes dan Ah uh, saya uh, saya peribadi uh, menggunakan quizzes uh, untuk latihan-latihan uh, untuk anak-anak murid dan uh, ia sangat interaktif dan murid-murid sangat tertarik. Uh, itu yang yang menariknya lah. Ah uh, bagaimanapun uh, sama, sama juga uh, seperti isu-isu guru-guru yang lain ah uh, kebanyakan anak-anak murid ni dia kurang uh, untuk uh, join sekali. Uh, contohnya kalau ada 30 orang dalam satu kelas mungkin yang yang uh, join mungkin ada dalam 10 hingga 15 orang. Tak, tak lebih daripada separuh daripada kelas. Uh, isunya sama juga saya sebutkan. Uh, ramai yang tidak memiliki capai internet dan ada juga lah yang, yang uh, ini, ini kita tak buat kajian secara uh, teriti. Uh, namun ini dari segi anecdotal evidence lah daripada uh, apa yang kami uh, lihat, telitikan iaitu uh, ramai murid-murid ni bila di luar bandar, ya, bila mereka PDPR, mereka sebenarnya tak ada uh, tak ada keinginan untuk join sekali. Itu-itu yang kita hadapi dan kita cuba untuk uh, perhalusi pada tahun 2020. Uh, kita cuba untuk uh, pastikan mereka walaupun mereka tak join secara online mereka adalah uh, apa uh, masa yang mereka gunakan untuk berhadapan dengan buku ataupun dengan lesson-lesson yang kami sediakan. Jadi sebenarnya Uh, uh, cabaran yang uh, untuk mereka yang berada di Luar Bandar, ter terutamanya uh, di uh, Sarawak dan Sabah, eh, Sabah dan Sarawak dan juga kawasan Luar Bandar di Semenanjung adalah capaian internet. Uh, jadi uh, kita kena guru-guru kena ni lah, kena lebih proaktif. Kita kena pastikan mereka uh, buat juga, kan, walaupun uh, tak dapat buat secara online, tapi secara offline dan offline mereka at least mereka ada buat sedikit something. Uh, jadi itu sabarannya lah pada tahun 2020 ketika mana kita masih kurang bersedia dengan apa yang uh, dihadapi seluruh dunia. Itu saja mungkin uh, daripada saya buat setakat Wallahu alam. Okey, ah uh, terima kasih cikgu Awang. Saya nak Teruskan kepada soalan kedua kepada Cikgu Awang juga ya. Di mana uh, tadi kita Cikgu kongsi tentang tahun lepas apabila kita masih kurang bersedia dengan um, situasi pembelajaran online ni. Jadi untuk 2021 kita dah uh, tahu bahawa keadaan negara kita masih belum lagi uh, sesuai untuk memulakan sekolah secara seperti biasa. Jadi macam mana pula untuk tahun ini? Adakah lebih bersedia ataupun masih menghadapi apa-apa cabaran? boleh cikgu kongsikan Okey uh, terima kasih Puan Lily untuk tahun 2021 memang guru-guru uh, sudah lebih bersedia uh, kita dapat uh, kenal pasti uh, segala permasalahan yang dihadapi oleh murid-murid uh, kita uh, dan uh, kita juga guru-guru juga telah bersedia dari, dari sudut uh, kebolehgunaan kita kita boleh uh, menggunakan peranti digital kita kita boleh gunakan aplikasi digital dengan lebih baik daripada sebelumnya kita boleh buat lesson yang lebih interaktif dan sebagainya uh, namun ya kita kita juga uh, still uh, kekal dengan satu pemboleh ubah yang tak boleh tak boleh di uh, diselesaikan dengan secara uh, dalam masa yang terdekat iaitu capaian internet jadi guru-guru uh, memang tak ada masalah ramai guru-guru uh, alhamdulillah eh ya, kita dalam kawasan luar bandar itu pun ada masih ada capaian internet okey namun Uh, ramai daripada anak-anak murid kami yang ber, uh, berada di apa tinggal di rumah panjang eh uh, ada juga yang tinggal di kawasan-kawasan yang capai internet yang kurang kurang baik jadi uh, bagi mereka ini kita bagi perempuan yang lebih lebih banyak kepada mereka dan kita lebih proaktif untuk uh, melihat apa uh, masalahnya dan apa yang kita boleh guna uh, apa cara yang kita boleh laksanakan untuk memastikan mereka tidak kehilangan uh, apa masa pembelajaran itu. jadi antara yang kita gunakan kaedah yang saya sebutkan tadi offline dan offsite itu ramai guru-guru juga memang kita sentiasa apa update kepada mereka, tanyakan kepada mereka dalam grup WhatsApp dan sebagainya. Dan ada juga guru yang memang sanggup ya eh, sampai pergi ke rumah-rumah mereka untuk menyerahkan sekiranya tak dapat buat memang betul-betul tak dapat buat secara online ni. Uh, kalau kalau apa uh, mereka pun tak mampu untuk pergi ke kawasan yang ada uh, ada internet dan sebagainya maka guru-guru memang kena pergi ke uh, kawasan kampung mereka dan uh, menyerahkan kerja kerja rumah yang sekurang-kurangnya adalah uh, mereka buat something uh, daripada mereka ketinggalan dan ram banyak juga isu bila mencabarannya uh, eh, kepada guru-guru adalah anak-anak uh, ni bila dia dah uh, pdpr dia pagi tu memang dia tak berada di rumah. Kadang-kadang ada yang membantu uh, ibu bapa mereka untuk ber, uh, berniaga ataupun pergi ke ladang-ladang dan sebagainya. Itu itu antara yang cabaran yang menarik sebenarnya uh, di peringkat luar bandar. Jadi uh, seperti yang kami uh, saya sebutkan tadi juga, guru-guru memang kena proaktif. Uh, sekurang-kurangnya kalau tak dapat pun kita capai mereka uh, secara online sekalipun, uh, kita sekurang-kurangnya kita memberikan mereka Uh, apa kerja-kerja uh, uh, secara uh, hard copy dan sebagainya sekurang-kurangnya jadi mereka tidak uh, tidak ketinggalan berbanding dengan rakan-rakan uh, mereka yang lain jadi uh, saya nak sebutkan di sini memang uh, rural and urban divide ni memang gap eh uh, antara kesenjangan antara kawasan bandar dan luar bandar memang sangat sangat besar uh, saya sendiri pun berada dalam dua dunia tu ter tersebut saya memang berasal dari bandar dan menjadi guru di luar bandar jadi kita mendapat memerhatikan realiti yang berlaku. Uh, namun itu adalah cabaran yang kita kena guru-guru kena hadapi dan uh, kita cuba untuk uh, memperbaiki des, sedikit des, demi sedikit. Namun uh, saya boleh simpulkan bahawa guru lebih bersedia dan guru-guru uh, sangat kita boleh uh, saya sangat kagumlah dengan komitmen guru-guru ini untuk membantu anak anak murid uh, dengan cara apa sekalipun. Kita uh, cuba untuk memastikan tidak ada yang ketinggalan. Uh, terima kasih. Itu saja. Allah Okay, terima kasih Encik Gawang. Begitu menarik eh, kita melihat rural dan uh, urban divide ini sebagai satu yang mungkin uh, para pengubah dasar dan uh, yang pihak tertinggi boleh melihat secara serius sebab pembelajaran online ini akan menjadi satu norma baru untuk kita maju ke hadapan. So insyaallah dengan melalui perkongsian pada hari ini dan juga perkongsian di laman sosial dan sebagainya, kita boleh uh, membantu untuk mengurangkan the digital divide antara rural dan uh, urban. Terima kasih cikgu.